Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua ibu bapa dan penjaga SKLKTP Ulu Dengar. Hari ini kan kita nak kongsikan sesuatu yang sangat best. Satu panduan baru daripada pihak sekolah yang akan buat urusan kita nak maklumkan anak tak hadir. Jadi lebih senang, lebih cepat. Ha, memang mudah lah lepas ni. Mesti semua pernah rasa kan? Pagi-pagi tu kita tengok anak macam tak sihat. Alamak, Terus pening kepala fikir macam mana nak bagi tahu cikgu ni nak tulis sebab apa ya? Betul tak? Ah, lepas ni tak payah risau dah. Sebabnya, pihak sekolah kita memang prihatin. Mereka dah siapkan satu panduan yang wow, sangat lengkap khas untuk kita semua. Jom kita explore sama-sama panduan ni dan tengok macam mana ia boleh ubah cara kita berkomunikasi dengan sekolah. Okey, benda pertama yang buat saya betul-betul kagum, panduan ni ada 12 kategori utama. Ya, yeah? bukan satu atau dua, tapi dua belas. Ini dah tunjukkan yang pihak sekolah memang dah fikirkan macam-macam situasi yang mungkin kita hadapi. Tunggu, tunggu. Ada lagi. Kalau anda rasa dua belas tu dah banyak, cuba teka ada berapa banyak pilihan sebab yang spesifik? Ada sembilan puluh tujuh pilihan. Sembilan puluh tujuh. Fuh, banyak tu. Maksudnya, tak kisahlah apa pun situasinya, confirm akan ada sebab yang paling sesuai untuk kita pilih. Baiklah, jom kita tengok bahagian pertama, kesihatan dan hal keluarga. Rasanya inilah bahagian yang paling biasa kita gunakan. Dan yang penting, pihak sekolah memang sangat-sangat faham akan hal-hal macam ni. Dalam bahagian ni, ada pecahan yang penting. Ada masalah kesihatan, masalah keluarga dan juga masalah peribadi. Sebab kita faham, hidup ni kan ada macam-macam, ada pasang surutnya, kadang-kadang ada perkara yang tak dapat kita elak. Jom kita tengok contoh untuk kesihatan. Pilihan yang ada tu bukan setakat demam atau batuk biasa je tau. Sangat terperinci. Ada pilihan untuk COVID-19, denggi, siap ada HFMD lagi. Ini memang memudahkan kita nak bagi maklumat yang jelas dan tepat. Dan terus terang, inilah bahagian yang paling saya hargai. Bila kita nampak ada pilihan macam krisis keluarga atau kematian, ia bukan lagi sekadar satu senarai. Ia menunjukkan satu tanda keprihatinan yang mendalam. Ia mesej yang jelas. Sekolah kita faham dan mereka ada bersama kita. Terutamanya pada waktu-waktu yang sukar. Okey, kita sambung ke bahagian kedua. Aktiviti khas dan juga hal-hal luar jangka. Ha, yang ni pula untuk situasi-situasi rasmi. Tak kisahlah sama ada benda tu dah dirancang macam pertandingan sukan ataupun benda yang berlaku tiba-tiba. Dalam bahagian ni, kita akan nampak pilihan macam aktiviti luar sekolah. Contohnya, anak kita wakil sekolah. Dan ada juga untuk kes-kes yang lebih serius macam bencana alam atau ancaman keselamatan. Semua ni adalah sebab yang sah dan diterima oleh pihak sekolah. Dan sekali lagi, ini buktinya. Keutamaan sekolah adalah keselamatan anak-anak kita. Cuba tengok pilihan bawah bencana alam tu. Ada jerebu, ada banjir, sampai ke gangguan elektrik pun ada. Memang nampak jelas, pihak sekolah dah fikirkan semua risiko untuk pastikan anak kita selamat. Okey, mesti ada yang perasan kan? Dalam senarai itu, ada satu pilihan, ponting. Ha, mesti tertanya-tanya, eh kenapa ada pilihan ni? Kita ke yang kena pilih? Jangan risau. Jom kita jelaskan sekejap apa sebenarnya fungsi kategori ini. Baik, jawapannya mudah. Kategori ponteng ni bukan untuk pilihan kita, para ibu bapa. Ia adalah untuk kegunaan pihak sekolah sahaja. Maksudnya, kalau kita tak maklumkan apa-apa sebab, pihak sekolah akan tandakan sebagai ponteng dalam rekod mereka. Jadi, ini untuk urusan rasmi sekolah. Bukan untuk kita pilih, ya? Jadi, apa yang boleh kita simpulkan daripada semua ni? Senara yang panjang, lebar dan lengkap ni sebenarnya membawa satu mesej yang sangat penting dan ringkas, iaitu untuk mewujudkan komunikasi yang lebih mudah, lebih jelas dan lebih telus antara kita dengan pihak sekolah. Nak lagi senang? Ingat tiga langkah mudah ni je. Satu, bila perlu, rujuk panduan ni. Dua, pilih sebab yang paling tepat dan terus maklumkan pada guru. Dan tiga, kita sama-sama bantu sekolah untuk simpan rekod yang betul. Itu je, mudah kan? Jadi, ibu bapa sekalian, ingatlah ya, panduan ni bukan sekadar senarai biasa. Ia sebenarnya simbol kerjasama kita. Ia adalah jambatan yang menghubungkan kita dengan pihak sekolah. Dengan komunikasi yang baik, kita bukan sahaja bantu anak-anak cemerlang dalam akademik, tapi kita juga pastikan mereka rasa selamat, difahami dan disayangi di sekolah. Kerjasama erat inilah kunci sebenar kejayaan anak-anak kita semua.